Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kita, dengan saya itu Razuki Abdullah di channel Juki Production. Kali ini saya nak bercerita tentang pohon kaktus di padang pasir. Kali ini saya nak buat satu analogi berkaitan pokok kaktus dengan diri kita. Sebelum tu saya akan ceritakan tentang pohon kaktus di padang pasir. Pernah tengok tak pokok kaktus di tengah-tengah padang pasir tu? Di tengah-tengah padang pasir, kiri dan kanan memang tak ada gapo satu. Kalau kita tengok daripada atas, memang tak ada gapo satu. Hanya padang pasir, pasir tandus. Nak jumpa air memang susah lah. Nak jumpa air dekat padang pasir ni memang susah. Lepas tu pernah terfikir tak macam mana pokok kaktus ni boleh hidup di tengah-tengah padang pasir? Kalau agak macam pokok kaktus ni tak ada gapo satu. Kalau pokok ada daun, kita boleh menumpang untuk duduk bawah tu. Tapi pokok kaktus ni tak ada gapo satu, kita boleh ambil kebaikan daripada dia. Pernah terfikir tak apa yang pokok kaktus boleh memberi kita manfaat dari apa yang dia lakukan? Analogi seperti yang kata tadi, seperti pohon kaktus di padang pasir, kita kena jadi macam tu. Ini pesanan untuk kepada siapa-siapa yang tengah berusaha. Tak kisahlah berusaha daripada segi mana, dari segi berusaha dari segi pelajaran, berusaha untuk mendapatkan top sale, ataupun yang mana tengah bisnes untuk dapatkan sale yang tinggi, ataupun usaha untuk mendapatkan sesuatu yang kita nak tu, ataupun usaha yang mana kita ingin benda tu. Usaha tak kisah daripada segi apa, daripada pelajaran, tak kisahlah. Yang tengah usaha untuk move on pun boleh dengar. Boleh dengar. Jadi apa yang kita dah ambil daripada pohon kaktus daripada pasir ni, kita tengok daripada atas, tiada apa-apa pun kebaikan yang dapat kita ambil daripada pohon kaktus ni. Kita kena jadilah seperti pohon kaktus ni, yang mana orang lain akan nampak kita tak ada kebaikan pun. Sebab apa? Sebab mereka tak nampak lagi hasil yang kita buat. Tetapi bila kita tengok balik pohon kaktus, bila yang ramai orang akan pergi kepada pohon kaktus ni? Anda tahu tak bila? Bila pohon kaktus ni berbunga yang sangat cantik. Pada masa itulah ramai manusia-manusia, haiwan-haiwan akan tertarik pada pohon kaktus tu. Sebab apa? Sebab dia melihat hasil yang daripada pohon kaktus tu. Jadi macam diri kita, kita sekarang dalam fasa tengah berusaha. Jadi kita kena berusaha sehingga mengeluarkan hasilnya. Orang zaman sekarang ni dia pelik, dia nakkan hasil, dia nak tengok hasil kita. Contoh kita cakap, kita dah berusaha dah, kita dah usaha ni, kita usaha tu, tapi mereka tak akan percaya dengan apa yang kita buat. Mereka hanya mahukan hasil yang kita usaha tu. Jadi dengan fasa sekarang ni, kita kena banyak bersabar. Kita kena berusaha lagi untuk menghasilkan sesuatu. Pernah fikir tak pohon kaktus macam mana dia boleh hidup di padang pasir? Sebab apa? Mengapa? Pernah terfikir tak? Nak tahu tak? Sebab apa? Sebab pohon kaktus ni apabila hujan dia akan menyerap air dan menyimpan. Macam diri kita lah. Kita apabila mendapat sesuatu yang positif, yang mana baik untuk diri kita, kita ambil sesuatu positif tu, kita simpan, dan kita akan gunakan pada bila waktu nanti. Macam itulah pohon kaktus, bila hujan je turun, dia akan menyerap, dia akan menggunakan akar-akar dia akan menyerap air. Daun-daun, pokok-pokok, batang-batang dia akan menyerap air dan menyimpan air untuk kegunaan dia nanti. Itulah kebaikan yang kita boleh nampak dan boleh ambil daripada pohon kaktus tu. Dan jangan lupa, pernah terfikir tak duri-duri yang ada pada pohon kaktus tu, apa kegunaannya? Pohon kaktus ada duri sebab dia ingin melindungi diri dia daripada parasit-parasit yang mana yang ingin ambil kesempatan di atasnya. Sebelum berbunga lagi, yang mana dah tahu apa yang kebaikan yang ada pada pohon kaktus ni, dia akan dekat untuk ambil apa? Ambil air. Sebab pohon kaktus ni, hanya bila kita duduk pada pasir, hanya pohon kaktus yang ada. Pohon kaktus yang ada air, orang akan tertarik situ dan ambil kesempatan ke atas pohon kaktus untuk ambil air.
Sebab itulah podcast ada duri, mengelakkan orang lain ambil kesempatan katanya. Macam diri kita lah, mungkin sekarang kita ada sesuatu, tetapi ada orang yang lain yang nampak apa yang kita ada, mereka ingin ambil kesempatan kat atas kita. Jadi kita kena pertahankan daripada orang-orang macam ni, orang-orang yang ingin ambil kesempatan kat atas usaha yang kita telah buat. Tetapi bila kita nampak orang tu bukan ambil kesempatan, tapi dia ingin bertanya dan bertanya bagaimana usaha kita telah buat tu, kita pada masa tu kita kena berkongsi. Kita kena berkongsi pada masa tu. Tapi jangan sampai diri kita yang sakit. Kita buat baik berpada-pada, buat jahat jangan sekali. Itulah istilah yang kita boleh guna ya. Boleh faham tu? Apa yang kita dapat daripada cactus ni, dengan sifat kesabaran dia, usaha dia, dan akan menghasilkan bunga yang cantik. Bunga itulah yang akan menyerikan hidup dia nanti. Yang mana dah jauh lagi orang akan nampak bunga tu. Bunga tu orang akan nampak dulu sebelum pohon cactus. Sebab apa? Bunga dia sangat cantik. Yang mana pernah tengok bunga cactus, sangat cantik. Tapi bunga pohon cactus yang kita tanam berbeza dengan yang saya cakap ni, di padang pasir ni. Sangat berbeza dengan sifat dia, dengan usaha dia. Memang nama sama tapi usaha berlainan. Usaha pohon cactus di padang pasir tak akan sama dengan usaha pohon cactus yang orang tanam. Boleh faham situ? Nampak tak apa yang kita boleh ambil daripada situ? Kita nampak itu maknanya usaha setiap sesuatu ni dia berbeza-beza, bergantung pada keupayaan, pada faktor persekitaran, faktor sekelilingnya. Jadi jangan pernah berputus asa. Usaha yang tinggi, hasilnya apa akan tinggi. Hasil akan datang apabila usaha yang mencari. Jadi jangan pernah berhenti untuk berusaha. Teruskan berusaha sehingga menemukan hasil yang kita mampu senyum dengan hasil yang kita dapat. Dan kita akan berkongsi pula hasil yang kita dapat itu kepada orang lain, supaya mereka turut mendapat hasil yang baik seperti yang kita dapat. Okay, sekian saja daripada saya, Razuki Abdullah, di channel Juki Production. Jangan lupa subscribe, like dan share. Jika saya tak minta pun untuk subscribe jika channel ni tak baik, tidak memberi apa-apa manfaat. Tapi jika apa yang saya katakan itu memberi manfaat, saya minta tolong share dan subscribe jika anda bersetuju dan menyukai apa yang saya bercerita tadi. Dan jumpa di next analogi. Sekian, terima kasih.